Berita baik untuk ibu bapa dan penjaga jika anak anda berstatus pelajar sekolah dan pemegang kad orang kurang upaya OKU boleh menikmati perkhidmatan tren secara percuma selepas Kementerian Pengangkutan dan Kereta Api Tanah Melayu Berhad melancarkan inisiatif Pas Perjalanan My Rail Life. Kemudahan itu diperkenalkan bagi meringankan beban perjalanan pengangkutan kepada kumpulan penerima berkenaan. Pas tambang percuma ini boleh dinikmati oleh semua warga negara Malaysia yang terdiri daripada pelajar sekolah tahun 1 sehingga tingkatan 6 yang berumur 7 tahun sehingga 19 tahun serta golongan OKU. Dengan adanya perkhidmatan ini, maka pelajar-pelajar ini akan dapat pergi ke sekolah setiap hari percuma. Dan ibu bapa tak perlu menampung apa-apa kos pengangkutan untuk pelajar-pelajar ini. Bagi menikmati faedah ini, para pengguna yang layak perlu mendaftar dengan KTMB untuk mendapatkan nombor passenger name record atau PNR terlebih dahulu. Dengan adanya pas percuma selama setahun ini, ia dijangka dapat mengurangkan kos pengangkutan kepada 500,000 orang golongan sasar yang menggunakan perkhidmatan komuter, sektor Lembah Kelang dan Utara serta perkhidmatan Shuttle Timuran. Anthony juga menyatakan pas percuma itu boleh digunakan bagi perkhidmatan KTM komuter, sektor Lembah Kelang, Utara dan perkhidmatan Shuttle Timuran. Dengan inisiatif terbaru ini, rata-rata orang ramai yang ditemui menyambut baik kelebihan yang diumumkan itu. Pertamanya satu inisiatif yang baik, yang orang kata apa, sebab dalam kos hidup yang tinggi sekarang kan. Happy lah dengan plan yang KTM bagi untuk rakyat ni, sebab macam saya ada 3 anak yang bersekolah. Free pass ni bagus sebab during our previous year tak ada phone free pass lagi. So I think benefit untuk darjah 1 sampai tingkatan 6 kan, so they don't need to worry lah untuk travel back and forth. Lepas tu tak ada susahkan parents diorang.